Zoe lagi besar dari semua orang. Nah, jangan. Zoe macam dinosaur. Dinosaur tak wujud. Siapa nama adik? Auni. Auni. Kairin Aina. Yes. Siapa nama? Nama macam tu je. Aku panggil. No. Ah, siapa nama? Okay, this is Arya. Arya is uncle's, you told uncle just 5 years old. Iris panggil siapa, daddy ke ayah? Daddy. Daddy, okay. Berapa orang Auni ada? Mom, dad, Auni. A baby in my mommy's stomach. Yeah, it's a good secret. So, look at him. Siapa yang kita nak lukis dulu? Ibu. Ibu. Dia kerja apa? Kudung macam rumah kan? No! Ya, tak nak. Okey, kita buat dia cantik lah. Dia pakai tudung lah. Okey, okey. Ani, tunjuk dekat kamera macam ni buat circle. Cik. That's all. You do circle. Kan Ani kan? High five. One, two, and one. Dia selalu masukkan baju ke keluar? Masukkan baju. Dia kata kalau masukkan baju nampak kemas, tapi kalau yes, tak nampak macam mana. Seluar di mana? Alah, nanti mana pergi kerja tak pakai seluar ni. Kau bos marah lah. Nanti kena pecat. Kena pecat. Rambut macam ni. Nah. Ha? Tapi kena kala tak dulu ya. Yeah, that's your daddy. Sebab saya selalu nampak kan? Dia pegang phone sebab dia selalu on social media. Wow! Yeah? Boleh? Buat selfie kan? Ya? Dia macam baru nak angkat phone lah. Dia buat. Next! Mummy, we do like this. No! No? Oh, Iris can do like this? No! We forgot a little legs. Legs, ya? Yeah. I could draw legs. Kita ada picnic. Kata kat luar sekolah. Boleh aku join? Tak boleh, untuk kids je. Haa, Aina kata Aina ada kucing nama? Zoe. Yes, so kita bubur Zoe kat situ. Zoe lagi besar dari semua orang. Jangan. Zoe macam dinosaur. Dinosaur tak wujud. Mana daddy? Daddy kat sini. Mami pakai? Tudung. Ni? Ayah. Aina. Ibulah. Ibu. Ni adik. Adik. Pasal ni saya. Saya tu Aina. Ni? Mami. Ni? Papa. Papa. Daddy lah kan? Ayah ni siapa? Iris. Ni eh? This is my daddy. Yeah. My mommy. Mami. My brother. My little sister and me. Okay, tamat sudah untuk hari ni. So, jika anda di luar sana yang suka video ni, yes, please subscribe to Astro Ceria. Okay, bye-bye.